السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تعسر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد Allah maftah alayna hikmataka wa syur alayna min khazaini rahmatika ya rahman rahimin walhamdulillah rabbil alamin amma ba sidang jamaah yang dirahmati Allah sekalian bersyukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dapat kita berjumpa lagi sekali dalam siri pembacaan kitab al-azgar oleh imam Al nawawi rahimahullah apa khabar tuan-tuan alhamdulillah Syukur kerana masih lagi sihat walafiat walaupun nampaknya suasana nak macam mencemaskan balik eh, dengan angka-angka yang dipamerkan di dalam media-media eh, makin meningkat makin meningkat angka itu jadi kalau boleh janganlah meningkat lagi kan ha. tapi ala kulihal hal kita harap perkara ini ataupun suasana atau wabak ini akan kekurangan dengan ikhtiar kita, dengan doa kita, dengan disiplin, ya, dengan SOP yang dikenakan. Tapi yang laku lihal dengan dengan SOP ni macam nak dikurangkan. Kan? Mulai 11 hari bulan, SOP ke premis-premis untuk scan suhu badan, untuk mencatat nama itu semua katanya nak dilonggarkan. Ini seperti yang diumumkan oleh media lah. Tapi ala kuli hal mungkin itu untuk memudahkan kita lah rakyatnya, masyarakat semua agar tidak terlalu uh, complicated lah dalam suasana kehidupan ini semua itu dulu tak pernah kita buat perkara ini tapi sejak setahun dua tahun ini akibat wabak ini kita kena lakukan tapi nampak suasana mungkin boleh diperbaiki ataupun berkeyakinan bahawa wabak ini semakin berkurang walaupun angka itu besar tetapi dia punya apa nama tu stage 2, stage 3, stage 4. Ha, jadi stage 5 itu agak kurang dengan apa tu sim, simptom ya gejala-gejala itu macam-macam yang tak berapa jelas tak nampak pada kita gejala itu tapi rupanya positif. Ha, ini saya saudara saya seorang dua orang ni dah duk terkena sehari dua ini maka harap mereka terus sihat lah orang ni di Melaka seorang stage 5 masuk ICU kemudian dengan ikhtiar semua tu izin Allah SWT dah discharge dah balik balik rumah dah Alhamdulillah Mungkin sihat walaupun dah stage 5 tapi dapat di apa nama tu diatasi lah ya, dengan ikhtiar dan izin Allah Subhanahu Taala. Baik ala kuliah hal perkara ini kita harap bertambah baik. Jadi marilah kita memanfaatkan, memanfaatkan masa dan kesihatan yang Allah beri pada kita ini dengan untuk kita bersyukur pada Allah dengan menambahkan ilmu, menambahkan pengetahuan, menambahkan amalan, menambahkan keyakinan dan penghayatan. Penghayatan kita terhadap amalan kita. Kita hayati amalan kita itu. Kalau solat itu kita hayati Menghayati itu artinya kita khusyuk di dalam melakukannya. Kalau kita membaca itu, kalau tak boleh faham semua, sebahagian daripada bacaan kita itu kita faham. Kan? Kalau kita nak bertakbir, fahamlah itu. Takbir Allahu Akbar. Kalau kita nak bertasbih, fahamlah kita itu bertasbih kepada Allah SWT itu mensucikan Allah Subhanahu SWT. Kalau kita bertahmid, itu fahamlah kita bahawa itu kita memuji Allah SWT. Eh, tidaklah jadi uh, sebut di lidah di mulut tetapi hati kita tak tahu apa yang kita sebut. Ha, jadi dengan manfaat kuliah kita ini, pengajian kita ini maka boleh menambah dari masa ke semasa akan kefahaman kita apa yang kita baca, apa yang kita zikir, apa yang kita amalkan itu mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita. kerana dengan pengetahuan dan pemahaman kita itu menambahkan keyakinan dan penghayatan kita kepada amalan kita insyaAllah. Marilah kita lihat lagi uh, muka surat apa oh ya ya uh, ya yeah. yeah, muka surat 23 eh. baik Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bilum bi'ulumihi amin Yaitu muka surat 23 anjuran menghentikan zikir ketika ada halangan kita dah sentuh sebenarnya dua minggu lepas ketika kita membicarakan berkaitan dengan fadilat surat Al-Mulk Tabarukan ladhi al-Mulk tapi sebelum itu saya dah sentuh perkara ini iaitu menghentikan zikir ketika ada halangan yang kita tak payah ulang lagi kerana saya dah sentuh boleh dikatakan agak menyeluruh juga lah bagaimana kalau kita sedang berzikir ada beberapa halangan-halangan kalau Uh, kalau saya ulang nanti banyak ataupun kita dah berulang-ulang di situ. Baik, seterusnya kita pergi kepada uh, perenggan muka surat 24 ya. Muka surat 24 itu uh, Perlu diketahui bahawa perenggan yang kedua di atas itu perlu diketahui bahawa zikir-zikir yang disyariatkan dalam solat dan selainnya, baik zikir yang wajib maupun zikir yang sunat tidak akan dikira dan tidak akan dianggap sebagai pelakunya mengucapkannya, mengucapkan zikir itu dengan suara yang boleh didengar minimum oleh dirinya sendiri. Ha, jadi kalau nak berzikir itu, naklah dengar diri kita sendiri. Macam kita solat jaharlah, asir pada siang atau zuhur dan asar. Kan kita solat itu tak bolehlah diam. Lepas takbiratul ihram itu diam. Tak kata apa-apa. Doa iftitah pun tidak, surah pun tidak. Dan kalau dia berjamaah, imam takbir rokok, dia pun rokok. Tapi mulut dia diam. Ha, itu tak dikira. Itu tak diambil kira solatnya itu. Dia tidak sah. Ha, kalau zikir pun samalah. Pas solat tu pun zikir jugalah. Zikir. Ha, jadi oleh itu katanya di sini perlu diketahui bahawa zikir yang disyariatkan dalam solat dan selainnya dalam solat tu segala-galanya takbiratul ihram ke doa iftitah ke Kemudian takbir takbiratul takbir uh, apa tu yang kita selepas satu rukun pada satu rukun itu eh ha, itu semua adalah perlu bunyi kurang-kurang telinga kita yang mendengar. Baik. Jadi dia tersendiri baik zikir yang wajib ataupun zikir yang sunat. Ada zikir yang wajib. Wajib ni termasuklah yang kita surah Al-Fatihah. Itu wajib. Dan rukun salat. Maka kalau kita baca salat, surah Al-Fatihah itu dalam salat, salat zuhur, salat asar, maka kena didengar oleh telinga kita sendiri. Paling kurang. Dan memang tak boleh kuat pun Sampai orang ketiga keempat Dengar pun tak boleh Paling-paling orang sebelah kita aja dengar Kalau lebih itu, itu dah jadi makro Kerana mengganggu Jamaah yang lain ha. Baik Jadi dia, Tidak dianggap sebagai pelakunya Mengucapkannya zikir itu dengan suara yang boleh Didengar minimum oleh dirinya sendiri Jika memiliki pendengaran yang sihat lah. Kalau dia orang yang sihat Telinganya kalau dia orang tak berapa dengar, kena menggunakan alat dan sebagainya, ha, nah itu tidaklah sampai tahap itu. Kena-kena kuat sangat. Baik. Ya? Perlu diketahui juga bahawa ramai ulama' yang telah menulis kitab mengenai masalah amalan-amalan dalam sehari semalam. Ini amalan sehari semalam ini disebut sana iaitu amalan ibadah dan sehari semalam baik perbuatan maupun ucapan. Amalan berkaitan dengan ucapan ataupun amalan dengan perbuatan. Dikatakan di sini, ramai ulama telah menulis kitab untuk itu, untuk amalan itu. Baik. Jadi seterusnya di dalam kitab-kitab tersebut mereka menjelaskan hingga ke berbagai jalur sanatnya secara mutasir. Jadi secara berterusan. Jadi dia tak ada putus daripada satu ulama, satu ulama, daripada satu peringkat, satu peringkat. Dan di antara yang terbaik ialah amalul amal jauh amal walailah karya Imam Abu Abdul Rahman An Nasai. Ini penulis kitab ini nak menerangkan kitab yang baiklah yang dia baca, iaitu kitab yang terbaik. Amal amal jauh walailah amalan pada siang hari dan malamnya. Al jauh tu siang hari, walailah itu malam hari. Jadi amalan ini ada siang, ada amalan malam. Kan? Okay. Jadi siapa yang karang? Ha, yang terbaiknya karangan berkaitan dengan amalan ini ialah Imam Abu Abdul Rahman An Nasai. Ha, dia adalah Imam Nasai. Ya. Dia memang baik karangannya. Dan kita amalul jawab walailah karya Imam Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ishaq As Sunni. ini banyaklah penulis kitab ini Imam Nawawi banyak merujuk kepada uh, As Sunni ini, iaitu berkaitan dengan amalan-amalan jawab walailah. Yeah. Jadi ha, penulis ini nak menerangkan di mana rujukannya. Inilah dua kitab yang beliau banyak merujuk untuk menulis dalam kitab ini. Ha. Jadi sebelum dia pergi lebih jauh, dia menerangkan dulu apa rujukannya, apa kitab yang dia kaji. Ha, ini ada dua kitabnya. Baik, saya sendiri, kata penerang ini, saya sendiri telah membaca semua isi kitab Ibn Sunni yang tadi ini. Iaitu Imam Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ishaq As-Sunni radhiyallahu anhu jadi Imam Nawawi banyak merujuk kepada kitabnya. Ini di bawah pengawasan guru kami Al Imam Al Hafiz Abdul Baqa Khalid bin Yusuf Ibn Sa'ad bin Hassan radhiyallahu anhu. jadi pengawasan guru artinya bila dia mengkaji kitab itu ada gurunya. Nah, sebab itu kita apapun kita kena berguru. Kan? Kalau nak mengkaji, nak mengaji, nak belajar, nak mencari ilmu, cari guru. Cari guru dulu. Kan? Nah, jadi imam yang besar macam ini pun dia ada guru dia yang lebih besar lagi untuk dia tulis kitabnya. jadi kita ni apa apalah sangat ya, orang biasa orang awam ini tentulah kita perlu cari guru kita yang lain ya? untuk kita mendapat ilmu, untuk mendapat sedikit pengetahuan. Jadi imam yang begini pun penulis ini pun dia merujuk kita Ibnu Sunni di bawah pengawasan guru, ini bimbingan ataupun sebagai musyrif atau sebagai penyelianya Ya, atau penggurunya iaitu Imam Al-Hafiz Abul Al Bakar Khalid bin Yusuf bin Sa'ad bin Hasan radhiyallahu anhu beliau berkata telah menceritakan kepada kami Al-Imam Al-Allamah Abu Yaman Zaid bin Hasan bin Zaid bin Hasan Al-Kindi pada tahun 602 Hijrah lama ni sekarang tahun Hijrah apa tuan-tuan 1400 43 1443. 1443 1443 tahun Ha, tolak 602 tahun. Jadi imam ini dia membaca kita ini pada tahun 602 Hijrah. 1000 tahun dulu ya. Ha. Baik. Beliau berkata telah menceritakan kepada kami Syekh Imam Abu Hasan Sa'ad Al-Khair bin Muhammad bin Sahal Al-Ansari. Beliau berkata telah menceritakan kepada kami Syekh Al-Imam Abu Muhammad Abdul Rahman bin Ahmad bin Hasan ad dauni jadi di sini dia macam mata rantai. Rangkaian. Itu sanat tu. Sanat itu nak sampai kepada kita ni, pergi kepada ulama sebelum kita. Ulama sebelum kita sebelumnya. Sebelum itu. Sebelum itu lagi. Dan naik lagi. Akhirnya akan bertemu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu adalah sanatnya. jadi ilmu dan Imam Nawawi menceritakan ini tujuannya untuk menyatakan bahawa beliau merujuk kepada hadis-hadis sahih apa yang diceritakan ataupun yang dituliskan dalam kitab ini untuk amalan kita untuk menjadikan pedoman kita bila kita bacanya maka beliau merujuk kita kita yang sahih nanti kita tengok lagi ya iaitu ad-dauni beliau berkata telah menceritakan kepada kami al-qadi Abu Nasr Ahmad bin Hussein bin Muhammad bin Kasar ad-dainuri jadi turun pula kepada ad-dainuri tadi ad-dauni daripada ad-dainuri dia berkata telah menceritakan kepada kami Syekh Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ishaq As-Sunni. sampailah kepada Ibnu Sunni. ini nanti kita jumpa nanti dalam kitab ini banyak rujukan daripada Ibnu Sunni. jadi artinya dah ada rangkaian ataupun rangkaian yang tak putus. Dia kata mutasil tadi. dia kata mutasil itu tidak ada break, tidak ada apa nama tu pemisahnya. Ini berlarutan, berlanjutan di antara seorang perawi pada satu perawi dan sampai ke atasnya. Baik, seterusnya saya sebutkan sanad ini, ha, ini pengarang ini menyebutkan saya sebutkan sanad ini kerana dalam perbahasan berikut saya sering mengambil isi kitab Ibnu Sunni insya-Allah. Ha, dia sebutlah. Siapa kita nak lanjutkan lagi pembacaan ataupun kajian kita terhadap kitab ini? Imam pengarang ini telah sebut bahawa beliau mengambil isi kitab Ibnu Sunni. Oleh yang demikian, saya membawakan sanad kitab tersebut kerana kaedah seperti ini dianggap baik oleh para ulama ahli hadis. Jadi nah, kalau nak menulis buku, terutamanya buku-buku agama yang bermutabar, mestilah kaedahnya mesti baik, iaitu sanadnya, perawinya yang menyampaikan ilmu itu tak putus. Dan tersatu perawi kepada satu perawi, pada satu generasi, pada satu generasi. Semuanya hidup berbeza-beza generasi. Jadi yang hidup sekarang ini rojok kepada yang menggurunya, Gurunya, gurunya merojok pada gurunya lagi dan seterusnya. Jadi artinya di sini beliau menyebutkan bahawa itulah dianggap baik oleh para ulama ahli hadis. Saya khususkan dengan menyebut sanad kitab ini kerana kitab ini merupakan kitab yang paling lengkap dalam kajian masalah ini. Kitab tadilah Amalul Jaum Walailah. Ini paling lengkap. Ya. Dan seluruh riwayat sahih yang saya sebutkan dalam kitab saya memiliki sanad yang bersambung. Tak putus. Bila bersambung itu, sahihlah rujukannya, sahihlah hadisnya dan sebagainya. Dan kecuali hanya sedikit, dia kata hanya sedikit saja yang boleh ambil daripada hadis-hadis yang lain. Itu pun beliau akan sebut hadis itu da'if atau tidak. kalau dia diam saja, tak sebut, itu sahihlah hadis itu. kalau tak sahih ataupun yang da'if, dia akan nyatakan notanya. Ataupun dalam bracket yang dia kata ini adalah hadis ta'if. Ha, jadi, jelaslah kepada kita apa yang ada dalam kitab ini. Dirojok kepada keseluruhannya itu adalah daripada kitab-kitab ataupun hadis-hadis yang sahih. Baik, di antara riwayat yang sahih. Ha, kita lihat apa yang sahihnya adalah apa yang saya mengukilkan dari kitab hadis yang lima. Hadis yang lima ini merupakan dasar agama Islam. Hadis yang lima ini dia kata dasar. Dasar agama Islam. Kita tengok. Itu aa, baik. Baik. Jadi wa inna ma zakartu hadzal isnaduna li anni saun sa'unqilu min kitab ibnu sunni insya-Allah Taala. Jamal Jamalad fa habat tu fa ahbabtu taqdim isnad kitab wa hadha mustahsin 'inda a'immat al-hadith ajuss tadi adalah yang terbaiklah daripada ulama hadis bahawa sanad itu tidak putus dan berterusan dan uh, seterusnya wa inna ma khassas tu zikr isnad hadal kitab li kauni ajmal kutub fi hadal fadl adalah masalah ini dan masalah yang kita bincang ini iaitu dirujuk kepada uh, Baik. Baik. Dia kata sahih muttasilah bihamdillah ta'ala illa syaz an-nadir. Kecuali sedikit saja yang syaz an-nadir. Yang dikatakan yang lemah. Sedikit sangat rojokannya itu di balik lemah. Famin zalik ma'un qiluhu minal kitab minal kutubil khamsah. Ada kata minal kutubil khamsah itu daripada kitab-kitab uh, yang lima tadi. Ya, yeah? Dari daripada kitab atau hadis-hadis yang lima kita hadis yang lima ia alatiyah usul Islam. Yang mana kitab hadis yang lima ini merupakan uh, satu usul atau perkara agama yang dasar-dasar agama Islam. Ha, jadi dasar ini mestilah ambil daripada hadis yang sahih kitab-kitab ataupun himpunan-himpunan uh, hadis. Iaitu As-Sahihani <Sess> al Bukhari wa Muslim. Ini dua sahih. Kitab sahih Bukhari dan kitab sahih Muslim. Kerana dua-dua ini adalah merupakan kitab yang paling sahih tidak ada yang lebih baik lagi daripada itu. Itu yang terbaiklah. Dan wa sunan Abi Daud wa Tirmizi wa Nasa'i. Itu kata lima tadi. Bukhari, Muslim, Sunan Abi Daud, wa Tirmizi wa Nasa'i. Yang lima ini adalah satu merupakan uh, rujukan yang paling uh, asas, yang paling utama dan paling sahih dalam dasar-dasar Agama Islam Baik, seterusnya Dikata di sini um, Selain itu Di antaranya lagi berupa kitab-kitab dan Sunan seperti Al-Muwatta Satu lagi kitab karya Imam Malik yang paling Besar Kitab kitab Muatta ini Sunan Al-Imam Ahmad bin Hanbal Ini semua rujukan-rujukan yang dibuat oleh pengarang kitab ini ya Musnad Abu Nu'man Sunan Ibnu Majah Sunan Adar Qutni, Sunan Al Baihaqi dan kitab-kitab hadis yang lain yang akan anda lihat nanti yang kita akan lihat dalam kitab ini nanti insyaallah semua yang saya sebutkan ini kata pengarang saya riwayatkan dengan sanad bersambung sampai pada penulisnya masing-masing bersambung sampai kepada penulis kitab itu ya wallahu alam. Jadi hadis-hadis yang saya kemukakan dalam kitab ini saya alamatkan kepada kitab-kitab hadis yang termasyhur sebagaimana saya telah sebutkan hadis-hadis dalam sahih al-Bukhari dan dalam sahih Muslim atau salah satunya sama ada dua-dua sekali beliau rujuk ataupun rujuk salah satu daripada sahih itu dalam karangannya kerana hadis-hadis kerana hadis-hadis menyebut nama kitab Agar menjadi jelas kesahihannya Kerana hadis-hadis Dan kedua kitab tersebut semuanya Adalah hadis yang sahih Sedangkan hadis yang dinukil Dari kitab lain saya alamatkan Kepada kitab sunan Sambil saya jelaskan darjat kesahihan dan kehasanannya Baik dia ada Has sahih ataupun Berdarjat uh, Hadis itu hadis hasan dan sebagainya Dia sebutkan atau bahkan Kedaifannya Daifnya hadis itu pun akan disebut nah, Jadi tak ada keraguan lagi Di dalam mengkaji kitab ini Semua rujukan itu disebutkan Kalau sahih, Bukhari dan Muslim Kalau hasan, ada Dia nyatakan. Kalau daif Disebutkan juga bahawa hadis itu adalah Daif. Daif ini maknanya Dia tak sampai tingkatan sahih Dan tak sampai tingkatan hasan Dia daif. Tak cukup syarat Untuk dia menjadi hadis sahih Maka dia jadi hadis daif Baik, semuanya dalam hampir seluruh isi buku sebab kadang-kadang saya lupa menjelaskan hal itu. Baik, Sunan Abu Daud adalah kitab yang isinya paling banyak saya ambil. Kata pengarang ini, Sunan Abu Daud. Kami telah meriwayatkan kepada beliau bahawa beliau berkata, saya bawakan dalam kitab saya ini hadis-hadis sahih dan yang setarafnya atau yang hampir dengannya. Sedangkan hadis yang sangat lemah saya jelaskan tentang kelemahannya hadis yang tidak saya sebutkan dajat kesahihannya, maka hadis itu sahih. Jadi kalau hadis yang tercatat dan kita nanti kita baca, dia diam saja dia tak ada sebut ta'if, tak ada apa, itu sahih lah tu. Haa, gitu maksudnya. Kalau dia, dia sebut nota atau ada catatan taif, ah, dia memanglah bukan sahih. Baik. Kalau sahih, dia diam saja. Dia tak ada sebut apa-apa. Sebahagiannya lebih sahih daripada sebahagian yang lain. Ini adalah perkataan Imam Abu Daud. Ada satu pelajaran penting bagi pembaca kitab ini dan kitab yang lain bahawa hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dalam sunannya jika tidak disebutkan kelemahannya maka beliau anggap hadis tersebut sahih atau hasan. Ini antara sahih dan hasan. Tapi dia tidak daif. Kalau dia diam saja atau tak ada apa-apa nota ataupun catatan tentang hadis tersebut. Daif. Kemudian dan kedua-duanya darjat hadis tersebut boleh digunakan sebagai rujukan dalam masalah hukum apalagi sekadar masalah fadha'ilul a'mal. jadi kalau hadis itu sahih ataupun hasan, maka dia akan menjadi sumber hukum. Sumber hukum mesti pada hadis sahih. Tapi kalau hadis da'if, tak boleh buat sumber hukum tapi untuk amalan. Untuk amalan-amalan kita. Ha, contohnya, hadis da'if. Ya. Saya ingat saya iaitu berkaitan dengan bersugi ini laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salah in kulli salah kalau tidak laula an asyqa kalau tidak menyulitkan umatku ala ummati ya laula an asyqa ala ummati la amartuhum terus saya aku akan perintahkan mereka bis siwak menggosok gigi siwak inda kulli salah pada setiap kali salat ha, jadi itu dikatakan hadis taif tapi yang Allah kulihat, itu baik. Maka boleh jadikan amalan. Jadikan itu katakan fadailul a'mal. Untuk amalan, baik. Ha, kan? Itu tidak jadi hukum. Dan tak menjadi wajib. Kan? Tak wajib. Tapi yang Allah kulihat, kita fikir sendiri. Kalau kita nak pergi salat, lepas makan, macam-macam makan, minum dan sebagainya, kumu-kumu pun tak selesai. Mungkin ada masih ada lagi sisa jadi eloklah kita pergi bersugi atau bersiwak. Gosok gigi. Dan pergi solat. Kerana tidak sah solat kalau kita termakan makanan yang ada dalam mulut kita. Batal solat itu. Jadi kena gosok. Lepas itu kena selesaikan masalah mulut kita. Jadi kita nak menyebut kalimah Allah, kalimah suci, nak baca Al-Quran, Al-Karim, nak berzikir dan sebagainya. Maka mulut mesti bersih. Bersih-bersih. Maka siwak. Ha, itu Nabi sebut dan tadi. Kalau tak memberatkan umat aku, nescaya aku suruh mereka, nescaya aku suruh itu, dia tak sampai wajib. Tapi untuk amalan, baiklah kita ambil supaya kita mewajibkan diri kita sendiri. Kita yang mengarahkan atau mendorongkan diri kita untuk bersiwak setiap kali nak solat. Ha, baik. Jadi itu seterusnya kita sebut lagi di sini dan tidak ada penjelasan tentang kelemahannya berarti beliau tidak mentaifkan hadis tersebut dia kata Abu Daud Sunan Abu Daud dan tidak ada penjelasan tentang kelemahan hadis itu maka itu adalah hadis sahih ya dia tidak mentaifkan dan tidak mentaifkan hadisnya wallahu alam jadi saya memandangkan perlunya menulis sebagai pembukaan untuk kitab ini satu bab khusus mengenai kutaman zikir secara umum dan saya bawa secara ringkas sebagai persiapan untuk penjelasan bab-bab selanjutnya. Kemudian seterus, setelah itu saya menjelaskan seluruh isi kitab. Di akhirnya insya-Allah saya tutup dengan bab tentang istighfar agar Allah Subhanahu taala juga menutup hayat kita dengannya. ini penerangan pada bab yang kita bincang pada malam ini adalah lebih kepada penerangan penulis ini bagaimana dia menulis kitab ini. Di mana dia rujuk dan sebagainya. Khususnya rujukan hadislah jadi akhir sekali dia kata bahawa kitab ini dia khususkan mengenai keutamaan zikir lebih kepada keutamaan zikir secara umum. Patutnya al azkar al azkar tu himpunan zikir-zikir okay. secara umum. Dan saya bawakan secara ringkas sebagai persiapan untuk penjelasan bab selanjutnya. Kewujudan ataupun kemudian setelah itu saya menjelaskan seluruh isi kitab. Di akhir insya-Allah kata penulis ini ditutup dengan bab tentang istighfar bab istighfar nanti di ujung kitab ini. Ya, supaya apa? Supaya uh, agar hayat kita menutup dengan Allah SWT memberi taufik kepadanya. Dengan istighfar itu, mengharapkan Allah memberi taufik kepadanya, uh, kepadanya kita percaya. Agar kita, bila kita tutup kitab ini dengan bab istighfar, untuk mendapat taufik daripada Allah Subhanahu Taala dan kepadanya lah kepada Allah kita percaya kepada nyalah kepada Allah kita bertawakal dan berserah diri dan kepada Allah pula kita menyerahkan segala urusan dan kita kita bersandar ya jadi inilah apa yang diterangkan pada tajuk ini berkaitan dengan susunan himpunan dan juga bagaimana dia menulis kitab ini untuk memudahkan kita dan hujung sekali dengan istighfar Baik, habis tentang itu, mari kita gerak lagi kepada perkara kedua. Ini baru tajuk pertama eh. daripada kita ala azkar ini. Kita pergi kepada perkara kedua. Iaitu keutamaan zikir yang tidak terikat waktunya. Ha, ini keutamaan zikir yang tidak terikat waktunya. Apa kita, kita akan sebut? Baik. Min fadli zikr ghairu muqayyari bi wakti. Satu zikir ataupun keutamaan zikir yang tidak terikat dengan waktu Allah Subhanahu wa taala berfirman wala zikrullahi akbar kita lihat tu wala zikrullahi akbar ini surah al-ankabut dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar kita cuba tengok ayat yang keseluruhan sepenuhnya ayat ini sepenuhnya ialah daripada surah al-ankabut auzubillahi minasyaitanir rajim اتل ما اوحي اليك من الكتاب وَأَقِيمِ الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولا ذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون ستنا ولا ذكر الله اكبر ني خطبه جمعه وجو سكري حبس خطيب مبقى دعاء الله أكبر Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim salah. Ingat tak? Kalau kita lelaki lah yang muslim ini pergi salat Jumaat hujung sekali sebelum tamat um, khutbah oleh khatib itu inilah disebutkan wala zikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim salah. Kemudian nah, ibu pun kata dirikanlah salat. Dan rupanya ini daripada surah Al-Ankabut ayat ayat 45 kan jadi sebelum tu ada lagi sepenuhnya ayat awal ayat ini berbunyi utluba uhya ilaika minal kitab bacalah utlu bacalah mauhya ilaika serta ikutilah wahai Muhammad akan apa yang diwahyukan kepadamu mauhya ilaika apa yang diwahyukan kepadamu wahai Muhammad Minal kitab daripada kitab itu al ya. wa aqimi solah dan dirikanlah sembahyang dengan tekun inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar dan sesungguhnya sembahyang itu mencegah dari perbuatan yang keji dan mungkar wala zikrullahi akbar dan berzikirlah ya iaitu uh, mengingati Allah adalah lebih besar Walizikrullahi akbar itu Mengingati Allah, zikir itu Mengingati Allah, akbar Lebih besar ha, Perkataan akbar ini kita sebut dalam mana Takbiratul ihram Allahu akbar Allah yang maha besar Allah yang lebih tidak ada besar lagi selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala Maka ayat ini Walizikrullahi akbar Berzikir itu lebih besar ha, ini kita lihat apa perbahasan dia ya. Pembahasan. Mengapa disebut di akhir? Mula-mula disebut wa aqimis salat, dirikan solat, tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat itu mencegah kamu daripada fahsyah. Fahsyah itu melakukan keburukan-keburukan. Wal munkar dan kemungkaran. Solat itu. Siapa yang mendirikan solat, dia takkan melakukan fahsyah dan takkan melakukan mungkar. Mulai ujung sekali wala zikrullah akbar. Maka berzikirlah. Ingatlah Allah. Kerana itulah yang lebih besar. Ingatlah Allah itu yang lebih besar. Dan, Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan Allah mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Mari kita tengok. Berkaitan dengan wali zikrullahi akbar ini. Ada perbahasan dia. Kita masuk sikit. Iaitu. Okay, Dan sesungguhnya mengingat Allah adalah lebih besar. Ingat kepada Allah di luar solat itu lebih besar dari perkara lain. Jadi selepas dirikan solat, dalam solat itu kita ingat Allah dah, berzikir kepada Allah dah. Tapi disebut pula khusus, spesifik, disebutkan secara secara berasingan. Aqimus solat itu pun banyak zikir dalam solat dan wali akbar dan Allah sebut pula ingatlah kepada Allah itu yang lebih besar adalah lebih besar Iya kepada Allah dilah solat itu lebih besar dari perkara lain. Allah sebut mengingatinya, mengingati Allah selepas sebut tentang solat kerana Allah nak memberitahu kelebihan solat di mana ia bukan sahaja menjaga kita daripada perbuatan mungkar tapi ia memberi kelebihan kepada kita untuk mengingati Allah. Baik. Jadi disebut solat dulu kemudian diikuti dengan zikir. Hatimu solat. Ya? Atau ia bermaksud nak membawa tahu bahawa ingatan kita kepada Allah adalah sesuatu yang amat besar. Yang lebih besar dari dunia dan segala isinya. Ingat kepada Allah itu lebih besar daripada dunia dan seisinya. Kenapa? Ia menghalang manusia dari melakukan keburukan di atas muka bumi dan ia akan menyebabkan manusia mudah untuk melakukan kebaikan. Ingat Allah, maka kerosakan tak akan berlaku. Manusia ingat Allah, dia tak akan buat maksiat, tak akan buat mengkar, dan sebagainya. Sebaliknya dia akan membuat kebaikan. Ingat Allah kerana kebaikan. Kerana Allah menjanjikan buat maksiat, buat kemungkaran, buat dosa akan dibalas dengan dosa. Buat keburukan yang Allah murka, yang mungkar. Jadi oleh itu ingat Allah. Kita ingat bahawa Allah suruh buat kebaikan. Tapi kalau dia lupa Allah, artinya nafsu dia akan mendorong dia buat keburukan. Syaitan akan mendorong dia buat keburukan. Kalau syaitan berjanji pada Allah, dia akan menghasut anak-anak cucu Adam ini Jadi dengan lupa pada Allah Artinya dia akan menjadi kuncu-kuncu syaitan Dan dengan itu dia akan mudah Untuk melakukan keburukan, kemungkaran, kemaksiatan Dan segala-gala yang rosak ya, Kefasadan Waktu itu dikatakan Manusia ini mudah melakukan kefasadan, kerosakan Tapi dengan ingat Allah Maka dia akan terelak daripada segala itu Waktu itu Allah sebut Dirikan salat Lizik walazikrullahi akbar. Ingat Allah karena besarnya ganjaran, besarnya fadilah berzikir pada Allah itu membuatkan manusia terelak daripada perkara, perkara yang berdosa. Terelak daripada perkara yang Allah murka dan sebagainya. Dan sebaliknya dia akan mudah buat kebaikan-kebaikan. Itu maksudnya antara lain. Dan ia akan menyebabkan manusia mudah untuk buat kebaikan. Orang yang sanggup menekulkan maksiat itu adalah ke kerana mereka tidak ingat kepada Allah. Orang buat maksiat, kata ikat kepada Allah. Kalau dengar Allah, batu kalau terbuat, dah terbuat juga. Astagfirullahalazim. Ingat balik pada Allah. Dan, eh? Ini orang yang beriman, dia perkara itu terlalai juga. Terlalai juga. Misalnya, tertinggal solat. Leka bekerja, lupa solat. Itu dosa besar. Eh? Kan? Kerana, tak ingat Allah. Dia ingat kerja ya? Maka istighfar Kodok Tapi dosanya besar Kerana meninggalkan salat Begitu yang lain-lain Mengumpat Mencaci orang Dan sebagainya lah Perkara yang dilarang Dia terbuat Dia buat ya, Maka istighfar lah Ingat balik kepada Allah Wala zikrullahi akbar Jadi Allah akan mengampun lah Allah akan ampun Atau sebaliknya kita memang tak buat Maka kerana kita biasa berzikir kepada Allah memang tak buat perkara-perkara yang dilarang, maka selamatlah, aman kita. Selamat. Orang kita berada atas landasan yang Allah redha, yang Allah suka. kita terelak daripada jalan-jalan yang Allah murka. Tapi kalau terbabas, melakukan sesuatu yang terbabas tadi, kembali balik. Hmm. Wala zikrullah ya akbar, ingat Allah dan minta mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya orang atau yang bermaksud ingat kepada Allah melalui solat ini lebih besar daripada zikir dengan cara-cara lain. Ada juga atau mengingat Allah itu dalam solat. Itu lebih besar daripada zikir dengan cara lain. Orang kita ramai yang suka berzikir dengan berbagai cara termasuklah cara yang lain-lain lah. Ya. Jadi mereka juga lupa bahawa cara mengingat Allah yang paling utama adalah dengan solat. Cara mengingat Allah yang paling utama, solat. Tiada cara yang lebih baik daripada solat. Dan paling utama dan maka lakukanlah solat sunat banyak-banyak itu lebih baik dari zikir beribu-ribu. Ha, jadi solat sunat tu banyak. Solat solat sunat subuh, solat tahajud, solat hajat, solat taubat, solat witir, solat tasbih di Ramadan tak lama lagi. Ha, meriahlah kita pula dengan tarawih, dengan witir, kan? Ha, solat hajat, solat tasbih. Ha, 10 malam terakhir. Jadi alhamdulillah kita dah Rajab kan Dan imam dah doa tadi Allahumma barik lana fi Rajab wa syahban wa balighna Ramadan insyaallah semoga umur kita dipanjangkan kita berjumpa dengan Ramadan yang tahun ini iaitu 1443 Hijrah Ramadan al-Mubarak ya insyaallah sekarang kita mula Rajab habiskan Rajab kita masuk 27 Rajab dengan Isra wal Mi'raj itu peristiwa besar yang menurunnya men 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 salat perintah dan fardu salat itulah bermulanya daripada peristiwa Isra wal Mi'raj nanti kita kaji ya dalam sejarah ataupun ceramah-ceramah uh, ceramah -ceramah berkaitan dengannya begitu juga nisfu Syaban kita akan berjumpa dengan nisfu Syaban kerana ada lima malam lima malam yang pintu langit terbuka ataupun ya Allah tidak menolak doa orang yang beramal pada lima malam lima, khamsun li kata Imam Syafi'i iaitu malam Jumaat malam Aidul Adha malam Aidul Fitri di awal bulan Rajab malam-malam awal bulan Rajab dan nisfu Syaban nisfu min Syaban dan daripada separuh daripada bulan Syaban jadi lima malam ini adalah malam-malam amalan untuk kita berdoa kepada Allah yang mana Allah akan mustajabkan doa kita insya-Allah Ha, nah, jadi kita tunggulah. Moga-moga Allah sihatkan kita, panjangkan umur dan wabak ini pun terelak daripada kita. Tak apa lagi nak sabut apa tu? Nak sabut Aidilfitri Fitri. Ya, lepas Ramadan, nak Aidilfitri Fitri. Ini baru ni, apa ni panggil? Raya Cina ya. Uh, dah bertambah-tambah bilangan kes. Ya, Harap-harap Fitri tidaklah bertambah kes, melainkan bertambah rahmat Allah kepada kepada umat Islam khususnya dan seluruh alam lah. Dan baik, insyaAllah. Sekarang saja kita tangguh dulu untuk hari ini. Kita akan sambung pada kuliah yang akan datang. Wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafii khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا صالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته